kereta paling banyak dekat Malaysia. W176. Aku dah cakap dah. Semalam. Player-player Mercedes ni gila-gila. Tapi semua geng-geng aku tu. Belum lagi. Jangan bangga awal sangat. Banyak gila weh Mercedes hari ni. Hari ni dah pukul berapa ni? Ketiga kan? Ketiga dah. Dan ambil di A-Class baru datang lagi. A-Class? Gila-gila lah. Malam video meletup. Hari Sabtu pop. Terus geng-geng A-Class topi motorsport datang di studio motorsport. No! God, please no! A-Class kau mana? Malas nak cakap. Eh, tak pandang lah. Kau sini. Dia orang kata geng-geng ni hero datang kemudian. Macam movie saja kan. Kami nak update sikit. Hari ni ada 3 biji A-Class AMG line sedan ke hatchback. Ada buat A35 kit, ada buat A45 kit. Kit tu bermaksud dia ada front lip, dia ada grey, dia ada diffuser, rear blade, spoiler, bermacam-macam ada kami. Sekali tip exhaust sekali kita bagi, betul? Yes, betul. Untuk owner dekat luar sana tu, tunggu apa lagi? Sekejap. Okay. Hari ni kita dah ada fighter-fighter untuk Mercedes. Okay. Kita nak cari fighter-fighter untuk BMW pula. BM. Macam kau cakap, hero dia lambat sikit. BM mungkin besok, mana tahu. Owner BMW, munculkan diri Minggu Harapan. Diorang pun boleh datang, so korang pun mungkin boleh datang juga kan. Sebab kita ada sebiji BM tengah buat kat ujung tu, nanti kita buat review. Mercedes dah datang. Geng-geng Mercedes lah orang kata. BMW, bila lagi? So korang yang kat bawah tu, komen lah, cuba komen sikit. Tengok macam mana, ada fighter-fighter untuk BMW ataupun tidak. So, tunggu apa lagi? Datang kepada City Motorsport, Bandar Sunway.